Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk Abdul Hadi tidak hadir ke parlimen kerana kesihatan tidak mengizinkan. Muhammad Syahir. Kota Baru, Ahli Parlimen Marang, Tan Sri Abdul Hadi Awang tidak hadir istiadat pembukaan mesyuarat pertama penggal ketiga Parlimen ke-15 di Dewan Rakyat hari ini kerana keadaan kesihatannya masih tidak mengizinkan dan dalam tempoh pemulihan. Perkara itu disahkan oleh Ahli Parlimen Bacok Muhammad Syahir, Syekh Sulaiman memaklumkan Presiden PAS itu masih mempunyai beberapa rawatan susulan di sebuah hospital di Terengganu. Muhammad Syahir, yang juga setiausaha politik kepada Abdul Hadi berkata, surat dan sijil cuti sakit sudah dihantar kepada Yang di-Pertua Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul semalam. Kesihatan Tuan Guru tidak mengizinkan, masih dalam tempoh pemulihan, ada beberapa rawatan susulan di Terengganu. Surat dan sijil cuti sakit MC Hospital sudah dihantar kepada Tan Sri Speaker semalam 25 Februari. Katanya menerusi aplikasi WhatsApp di sini hari ini. Terdahulu, media melaporkan Abdul Hadi tidak kelihatan pada istiadat pembukaan mesyuarat pertama penggal ketiga Parlimen ke-15 di Dewan Rakyat hari ini. Semasa Yang di-Pertuan Agung Sultan Ibrahim bertita, kerusi Presiden PAS di barisan hadapan Blok Pembangkang dilihat kosong. Untuk rekod, Abdul Hadi hanya menghadiri 33 daripada 103 sesi Parlimen sejak 26 Julai 2021. Demikian menurut data yang dikumpulkan Malaysian Center for Constitutionalism and Human Rights melalui inisiatif MyMP.